rang undang-undang keselamatan cyber perlu digubal dengan segera untuk memastikan segala aspek dapat diselesaikan dengan segera. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata RUU ini akan memberi agensi keselamatan cyber negara, Majlis Keselamatan Negara, punca kuasa undang-undang yang jelas untuk mengawal selia dan menguatkuasakan undang-undang berkaitan keselamatan cyber. Kata beliau lagi, ini termasuk menambah baik keberkesanan fungsi-fungsi NACSA, MKN sejajar dengan hasrat yang termaktub dalam arahan MKN No. 26 Pengurusan Keselamatan Cyber Negara dan Strategi Keselamatan Cyber Malaysia.